Tak sangka betul, phone 400 pun dah boleh dapat NFC, bateri 6000mAh dan ada fast charging 33W. Hai guys, saya Abang Ash and welcome back to my channel. So hari ni kita nak review satu budget smartphone yang specs dia sama dengan POCO C85 iaitu Redmi 15c. Phone Redmi budget dah lama kena potong oleh Infinix dan Tecno sebab specs yang ditawarkan oleh Redmi dah semakin lemah dalam 2 tahun ni. Tapi kali ini mereka dah tobat dah sebab mereka dah all in semua sekali, siap dengan spender mereka. Jadi jom kita tengok apa yang best dekat Redmi 15c ni. So masa buka tu kita akan dapat phone dia, SIM ejector tools, user manual dan warranty card, TPU case, kabel Type-C dan charger 2 pin 33W. So untuk design kamera, kali ni mereka dah tak guna kamera yang besar macam lembu. Tapi kali ni mereka dah nampak lebih premium macam iPhone 11. Jadi masa pegang phone ni memang rasa sedap sebab phone ni dia tak rasa tebal walaupun dia ada bateri yang sangat besar. Untuk design cover dia, design kali ni memang nampak sangat cantik. Cuma yang sayangnya dekat sini dia ada logo tong sampah. Kalau Redmi buangkan logo tong sampah dan adjust Redmi 15c dekat sini, phone ni memang nampak lebih premium dan rasa mahal. Lepas tu phone ni dia pun support IP64 yang boleh tahan air. Jadi kalau ada air tertumpah ke terkena air hujan tu, phone ni dia masih boleh survive lagi. Kat sebelah kanan ada volume, power dan fingerprint scanner. Kat bawah pula ada 3.5mm audio jack, mic, USB-C dan speaker. Kat sebelah kiri dia ada tempat letak SIM dan memory card. Lepas tu dia support 2 nano SIM dan 1 memory card. Kat atas pula tiada IR blaster. Bergerak ke bahagian depan, phone ni didatangkan dengan skrin bersaiz 6.9 inci, support refresh rate 120Hz. Jadi nak gunakan dia untuk layan movie ke scrolling social media tu, skrin dia memang nampak besar gila dan rasa smooth. Cuma yang sayangnya phone ni dia guna mono speaker dan bezel dia memang besar gila. Tapi phone ni dia masih support volume booster sehingga 200%. Untuk bateri dia pula, phone ni dia guna bateri 6000mAh yang sangat besar. Jadi untuk kegunaan harian kan, biasanya bateri dia boleh tahan dalam sehari 2. Dan untuk charging dia pula, charging dia pun sangat laju juga. Sebab dia support fast charging sehingga 33W. Jadi kalau kita charge guna charger original kan, Redmi claim yang kita boleh dapat 50% dalam 31 minit. Untuk UI dia pula, phone ni dia guna Xiaomi HyperOS 2 based on Android 15. Jadi untuk UI dia pula, UI dia dah upgrade lebih laju dan ada features AI. Dan untuk features yang lain pula, kat dalam masih ada features NFC, OTG dan ada wireless display. Jadi kalau korang nak gunakan dia untuk kerja harian kan, specs dia memang dah cukup lengkap dan sesuai lah kalau korang nak gunakan dia untuk kerja-kerja basic itu. Untuk chipset dia pula, phone ni dia guna chipset MediaTek Helio G81 Ultra. Jadi untuk performance harian kan, performance dia masih kira cukup okey lagi dan boleh handle semua benda-benda yang basic tu. Dan untuk gaming experience dia pula, phone ni masih boleh main game ML, PUBG dan yang lain. Cuma korang janganlah expect tinggi sangat dekat gaming performance dia. Sebab korang still akan rasa spike sikit dan memory yang dia guna adalah jenis yang eMMC. Untuk kamera dia pula, phone ni dia guna kamera 50MP untuk main kamera dan 8MP untuk kamera depan. Jadi setakat nak gunakan dia untuk ambil gambar dokumen ke send WhatsApp tu, kamera dia masih kira cukup okey lagi. Dan untuk features kamera dia pula, kat dalam ada time-lapse, video, foto, portrait, night mode dan Ultra HD. Dan ini adalah sedikit sampel-sampel gambar yang saya ambil guna Redmi 15C ni. So overall berbaloi ke phone ni? Bagi saya, yes, phone ni memang cukup berbaloi sebab dengan harga bawah 400 saja kan. Kita dah boleh dapat features NFC, bateri yang besar, fast charging dan ada refresh rate 120Hz. Cuma yang sayangnya phone ni dia guna mono speaker dan performance dia masih kira slow lagi. Tapi setakat nak gunakan dia untuk kerja-kerja basic, hantar WhatsApp dan bagi anak untuk belajar online kelas tu, phone ni masih boleh handle semua kerja-kerja basic tanpa sebarang isu. So untuk harga dia, Redmi 15c ni dijual start pada harga 429 dan POCO C85 dijual start pada harga 399. So kalau korang nak jimat duit poket, korang boleh pilih POCO C85 yang specs dia sama aja tapi harga dia lebih murah. Kalau POCO C85 dah habis stok, barulah korang pilih Redmi 15c yang harga dia cuma beza RM30 aja. So korang rasa macam mana? Adakah phone ni berbaloi atau tidak? Komen dan share sikit apa pendapat korang tentang phone ni.
So kalau korang berminat untuk beli phone ni, aku dah sharekan link dia dekat bawah description sana. Dan coming soon saya pun akan review phone budget daripada brand lain. So kalau korang nak tahu apa phone yang best, jangan lupa like dan follow channel ni. So I rasa itu saja untuk video hari ni. Kalau suka video ni, jangan lupa tekan butang like, share, komen dan subscribe ya. Bye bye and see you in the next video.